Selamat datang ke episod Smashpop Unbox terbaru. Nama saya Jason Smashpop, kawan buka kotak anda. Seperti yang anda sudah ketahui, hari ini kita akan membuka kotak REALME BUDS Q. TWS terbaru kita orang. Tapi sebenarnya bukannya terbaru lah, sebab benda ni sudah pun timbul di pasaran sejak 1 ataupun 2 bulan yang lalu. Tapi tak apalah kan, untuk semua yang belum membeli dan masih terfikir-fikir sama ada saya nak beli ke tak, best ke tak benda ni, bolehlah lihat buka kotak saya ini. Hari ini kita akan membaca 2 komen daripada anda semua. Komen pertama daripada Wais Untitled. Kata dia, saya suka background putih macam ni, clear. Terima kasih kerana sukakan background putih macam ni. Background putih macam ni pun sukakan anda, Wais. Komen kedua daripada Aiman Danish. Kata dia, bila nak sampai 100k subscriber? Saya pun nak tahu bila nak sampai. Kenalah jemput korang-korang untuk tolong sharekan channel ini ataupun video-video di channel ini kepada kawan-kawan anda, supaya lebih banyak orang yang akan nampak channel ini. Lepas tu dia orang tekan subscribe. Sebab bila sampai 100k subscriber, saya akan membuat giveaway. Siapa nak? Jom kita lihatkan di sekeliling kotak dahulu. Ini adalah design kotak REALME untuk semua gadget-gadget diorang kan. Warna kuning kan. Depannya kita nampak dia punya rupa TWS ni. Ciri pertama dia kata 20 jam. Wow, bateri ni boleh tahan 20 jam. Sebab dalam satu charge menggunakan casing ini, anda boleh mendengar muzik selama 4.5 jam. Tapi dengan menggunakan casing ini, sebab casing ini pun boleh mengecas earphone ini kan, so anda boleh dapat lebih kurang 20 jam begitu. Benda ni juga mempunyai driver yang besar 10mm. Untuk earbuds macam ni, semakin besar dia punya driver, semakin kuat ataupun semakin merdu dia punya bass. 119 millisecond latency, maksudnya kadar pemendaman ataupun latency. Untuk main-main game kan, dia sangat rendah. 119 millisecond sahaja. Instant connection menggunakan Bluetooth 5.0, di mana benda ni senang saja nak dikonekkan dengan you punya phone. Sebab kau buka je casing, benda tu akan connect setermata. 3.6 gram. Wah, benda ni ringan sangat-sangat, 3.6 gram sahaja. Dengan suka citanya, saya nak mengumumkan ini adalah kopek time. Jom. Itu saja. Jom kita tarikkan benda ni dan lihatkan kandungan kotak REALME BUDS Q. Benda pertama, ini adalah kabel untuk charging. Kabel USB ke micro USB. Ada pula penyumbat getah yang berlainan saiz. Maklumlah kan, kita semua punya lubang pun lain-lain saiz dia. So kita kena gunalah getah yang ngam kita punya saiz. Inilah dia bintang untuk episod hari ini, REALME BUDS Q. Wow, jom kita kopek round kedua. Teng. Amboi, kecilnya casing dia. Nampak di depannya ada logo REALME. Itu dia REALME BUDS Q, 2 biji di dalam casing kita orang ni. Jom kita padankan dengan smartphone REALME kita orang, tengok okey ke tidak. Jom. Sudah pun dipasangkan dengan senang sekali, sebab benda ni menggunakan Bluetooth 5.0. Tunggu apa lagi, jomlah kita test try dia punya quality music dahulu. Untuk penggunaan kali pertama, saya rasa dia punya bunyi memang kuat, tapi dia punya setting rasa macam tak berapa selesa untuk didengar. Tapi tak apa, sebab benda ni kita boleh menggunakan REALME Link, aplikasi REALME Link untuk mengawal dan juga membuat tetapan untuk REALME BUDS Q ini. 2 ketukan kita boleh setkan untuk mula ataupun menghentikan muzik. Lepas tu 3 ketukan kita boleh
setkan untuk menukar lagu. Okey, apa lagi? Kalau kita tukarkan, tekan lama-lama selama 2 saat kita boleh menyaktifkan REALME Buds Q. Okey. Lepas tu di dalam aplikasi ini kita juga boleh mengaktifkan game mode ataupun mode gaming. Jom kita bandingkan. Ini pula adalah Jabra Elite 65T. okey. Nampak dia punya kotak pun lebih kurang sama saiz. Huawei FreeBuds 3i yang lebih besar daripada REALME Buds Q ini. okey. AirPods Pro. Nampak? Jom kita cuba try music sekali lagi. okey. REALME Buds Q ini memang kuat dia punya bass. okey. Jadi untuk semua yang sukakan bass yang kuat, okey, dan juga bunyi audio yang solid, anda boleh dapatkan REALME Buds Q ini. okey. Harga benda ni 129 sahaja. Kalau nak beli, boleh klik ke pautan di bawah video. okey. Sekiranya anda ada Instagram, okey, tolong screenshot video ini dan postkan ke Instagram story korang dan tag saya, sebab saya akan menge-share story-story korang ke dalam Instagram saya. okey. Dan juga jangan lupa untuk langgan dan subscribe ke channel ini. Tekan butang merah di bawah. Kongsikan video ini kepada kawan-kawan anda dan ikuti saya di Instagram. Jumpa anda di video yang seterusnya. Yo.